un tipo de... Yo, ¿qué le dije? ¿O qué te digo gang gang? Ah, ¿qué ya entiendo? ¿Qué te digo gang gang? ¿Alguien me cali? Te vale bom, no vale bom. Ah, okay, kita pergi kapal pan. Okay, kita okay, kita pergi kapal terbang. Tembaklah penjahat. Tak nak biar. Okay, okay, kita pergi kapal semua cepat. Okay, pakcik, kamu belakang cepat. Yeah. Ah, kat depan dah tukar, sudah tukar. Hello, hati dah. Yeah, sure. Capture the objective. Hard point identified. Hard point is ours. Hard point contested. Hard point lost. Yeah.
Dia berkumpul lah kat tengah. Dia berkumpul kat tengah. Hardpoint is ours. Mari tembak lah. Weh, betul mati. Balimbo belum. Contact with enemy.